Unit 5, Food and Health. Review, Vocabulary and Language Focus. Unit 5, Worksheets Module, page 23 and 24. Page 23, Exercise 1. Substitute the pictures with the correct food words and rewrite the complete sentences. Exercise 1. Gantikan gambar-gambar dengan perkataan yang betul. Kemudian, tulis semula ayat yang lengkap. Lihat nombor 1 hingga 4 di bawah. Ayat-ayat ini tidak lengkap. Di dalam ayat-ayat ini terdapat gambar. Anda perlu gantikan gambar-gambar tersebut dengan perkataannya. Kemudian, salin semula ayat tersebut pada ruangan yang disediakan di bawah. Pastikan kesemua ejaan anda adalah betul. Anda boleh rujuk muka surat 1 hingga 4 worksheets modul ini atau muka surat 52 dan 53 English Plus 1 untuk mendapatkan perkataan bagi gambar-gambar ini. Let's try number 1 together. Mari cuba lakukan nombor 1 bersama-sama. For the pictures. Number 1, sandwich. Number 2, apple. Number 3, crisp. Jadi, ayat yang lengkap untuk nombor 1 adalah For lunch today, I've got a sandwich, an apple and some crisp. Cuba lengkapkan ayat 2, 3 dan 4. Exercise 2. Rewrite the sentences with the correct adjectives. Exercise 2. Tulis semula ayat-ayat ini dengan adjectives yang betul. Let's read the sentences together. 1. I'm unfit. I walk to school every day and I play football at the weekend. 2. Johnny is a couch potato. He's very active. 3. Go and see the doctor. You are well. 4. Don't eat crisps and sweets for lunch. They are healthy. 5. Jamie is usually thirsty in the mornings. He goes to bed very late. 6. Have you got any juice? I'm hungry. Mari baca adjectives di dalam bulatan. Tired. Unhealthy. Ill. Fit. Lazy. Thirsty. Gantikan adjektif di dalam ayat 1 hingga 6 dengan adjektif di dalam bulatan ini. Anda boleh rujuk muka surat 10, 11 dan 12 worksheets modul ini dengan tajuk yang sama. Let's try number 1 together. Mari lakukan nombor 1 bersama-sama. I'm unfit. I walk to school every day and I play football at the weekend. Adjectives yang digariskan di dalam ayat ini adalah unfit yang bermaksud tidak cergas. Maklumat lanjut di dalam ayat nombor 1 adalah walk to school every day and play football at the weekend. Untuk seseorang yang berjalan kaki ke sekolah setiap hari dan bermain bola sepak pada hujung minggu, tentulah dia seorang yang cergas. Jadi, perkataan unfit perlu digantikan dengan fit. Ayatnya akan menjadi, I'm fit. I walk to school every day and I play football at the weekend. Teruskan exercise 2 ini sehingga ayat 6. Page 24, Exercise 3. Complete the sentences using one of the words in the brackets. Exercise 3. Lengkapkan ayat-ayat ini dengan menggunakan salah satu perkataan di dalam kurungan. Exercise 3 ini adalah berdasarkan muka surat 7, 8 dan 9 worksheets module di bawah tajuk Countable and Uncountable Nouns, Some, Any, Much, Many, and a lot of. Anda boleh rujuk muka surat tersebut untuk mendapatkan makanan yang boleh dikira atau yang tidak boleh dikira. Let's try number 1 together. Mari lakukan nombor 1 bersama-sama. Would you like a blank?
In the brackets, the words given are sandwich or chips. Untuk menentukan sama ada makanan tersebut boleh dikira ataupun tidak, kita boleh lihat pada kata kunci di dalam ayat atau soalan yang diberi. Di dalam contoh satu ini, kata kuncinya adalah a. Berdasarkan apa yang telah kita pelajari tentang tajuk countable and uncountable nouns ini, artikel a akan digunakan bersama countable nouns, iaitu boleh dikira. Penggunaan artikel a juga menunjukkan makanan itu ada satu. Jadi, di antara sandwich dan chips, yang manakah kita boleh kira dan hanya ada satu? Yes, sandwich. So, number one is, would you like a sandwich? Lengkapkan nombor 2 hingga 6. Exercise 4. Complete the dialogue with the words below. Exercise 4. Lengkapkan dialog dengan perkataan-perkataan di bawah. Let's read the words together. A lot of. A lot. Any. How many. How much. Much. Some. Some. Now, let's read the dialogue together. I'm hungry. Let's make blank cheese sandwiches. Good idea. Blank bread is there? There's blank bread, but there isn't blank cheese. I think there's blank chicken. Okay, are there blank apples? Yes, there are. Okay, blank apples are there? There are blank of apples. Perfect, chicken sandwiches and apples. Exercise 4 ini juga adalah berdasarkan muka surat 7, 8 dan 9 worksheets module di bawah tajuk Countable and Uncountable. Untuk memudahkan kita mencari jawapan yang tepat, mari cari kata kunci pada setiap soalan yang diberi. Ini adalah kata kunci yang boleh membantu anda mencari jawapannya. Berdasarkan kata kunci ini dan juga peraturan di muka surat 8 worksheets module, cari jawapan yang tepat. Lengkapkan dialog ini sekarang dan pastikan setiap jawapan yang ditulis adalah betul dan tepat. Exercise 5. Complete the sentences with the pairs of verbs in the box. Exercise 5. Lengkapkan ayat-ayat ini dengan pasangan kata kerja di dalam kotak. Let's read the verbs together. Drink. Don't buy. Don't eat. Choose. Don't play. Do. Walk. Don't go. Don't worry. Be. Don't watch. Read. Latihan 5 ini adalah berdasarkan muka surat 13, 14 dan 15 worksheets module di bawah tajuk Verb plus ING and Imperatives. Anda boleh rujuk muka surat tersebut untuk membantu anda menyelesaikan eksersais 5 ini. Mari lihat contoh yang diberi. Blank a lot of TV. Blank more books. The pair of verbs atau pasangan kata kerja yang telah dipilih untuk contoh ini adalah don't watch and read. Ayatnya menjadi don't watch a lot of TV. Read more books. Let's read number 1 to number 5 together. 1. Blank a lot of crisps and sweets. Blank healthy snacks. 2. Blank a lot of water each day. Blank fizzy drinks. 3. Blank to school every day. Blank by bus. 4. Blank video games in your free time. Blank some exercise. 5. Blank about things. Blank happy. Ayat yang dijadikan sebagai contoh dan ayat 1 hingga 5 ini merupakan kata-kata nasihat untuk menjadikan diri kita lebih sihat dan cergas.
Jadi, lengkapkan kata-kata nasihat ini dengan pasangan kata kerja yang tepat. Kemudian, baca semula dan semak jawapan anda.